Baru lagi jenama minyak pelintir pelbagai jenis berada di pasaran tempatan yang dikenali Quantum Petroleum. Minyak pelintir ini keluaran asal dari Australia yang kemudiannya diproses menggunakan teknologi moden dan dihilangkan di Taman Keindahan Pulau Indah Kelang. Pembelian Berhad, Brigit Jenderal Besara Datuk Usaini Hashim, syarikat memperuntukkan sebanyak RM900 juta bagi membangunkan projek minyak pelintir ini. Sudah pernah dilaksanakan, maka pengairan pengalihan wang keluar daripada Malaysia yang dianggarkan sejumlah RM100 juta akan dapat kita bendung oleh kerana wang-wang ini dapat digunakan dalam negara. Tambahnya lagi, kilang ini mampu mengeluarkan 20 juta liter minyak sebulan dalam pelbagai jenis seperti Typhoon 18,000, Typhoon Semi Sintetik, Phantom Mineral Oil, Harrier 18,000, Diesel Engine Oil dan pelbagai lagi. Syarikat ini juga memperlawan untuk menjadi ejen pengedar di seluruh negara kerana minyak pelintir ini mempunyai kualiti dan potensi yang besar di pasaran tempatan. Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengerusi Quantum Petroleum Australia dan Malaysia, Dr. Rob Michael, Malaysia mampu memperolehi keuntungan RM15 juta setahun dengan mengeluarkan minyak pelintir yang dihilangkan di dalam negara tanpa membawa masuk minyak pelintir dari luar negara. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran dan perasmian kilang oleh Timbalan Pengerusi Gerakan Wawasan Generasi Kereta, Datuk Abdullah Abu Bakar petang tadi. Dalam ucapan perasmiannya, Datuk Abdullah berkata kerjasama ini memberi lebih keuntungan kepada Malaysia kerana pengaliran wang keluar negara dapat dikurangkan.